Assalamualaikum. Hai, pagi-pagi semua. You all buat apa? Makan ketupat, rendang? Saja tiba-tiba rajin nak live. So, saya buka dah live sementara tu. Teman saya boleh tak? Buat apa tu? Tengah menjahit. Okeylah, saja je saya livekan. Sementara saja suka-suka ni, boring-boring. You all teman saya. Dah breakfast ke belum lagi? Kita buat matai dulu, okey? Basah mentah. Jom. Selesai kat jalan meja makan. Okey, jom. Teman saya sekejap ya. Nanti kalau rasa macam tak okey, saya ni. Okey, sambil-sambil tu, nak ingatkan anda, saya buat persiapan ni untuk konsert saya, konsert Satu Suara. Jadi kalau anda nak tengok persembahan saya, Ernie, luar biasa, insyaAllah saya janjikan kena dapatkan tiket. Sekarang ni tengah laju tau sebab orang semua dah balik kerja. Dah mungkin baru perasan nak pergi tengok konsert saya. Jadi anda semua kena cepat-cepat dapatkan tiket, takut dah habis. Memang tengah laju. Alright, jom. Ini, itu trainer saya. Saera. Ha? Saera. Saera? Hai. Your sister. Oh, Bobo. Tolong tunjukkan seseorang boleh on behalf. Wow. Kena bayangkan siapa tu. Mari kita buat. Jom. Boleh.